Pemain profesional CSGO Malaysia, Andrew Kong atau turut dikenali sebagai KZ, kini direkrut oleh pasukan China Vici Gaming dan beliau berhasrat untuk mengikuti jejak langkah pemain terkemuka Dota 2 tempatan Mushi dalam mengharumkan nama negara. Selepas tewas 0-2 di tangan Amerika Syarikat, skuad Malaysia menamatkan cabaran di tempat ke-6 pada kejohanan squash berpasukan wanita dunia 2018 di China. Pesilat perak Puteri Nur Syifa Azhari berjaya meraih pingat emas dalam acara solo kreatif Puteri pada Sukma ke-19. Walaupun pernah memenangi anugerah Ballon d'Or sebanyak 5 kali, bintang bola sepak Barcelona Lionel Messi menyatakan bahawa beliau masih perlu meningkatkan kualiti sepakan penaltinya. Akibat bertikam lidah dengan pengadil ketika pusingan akhir terbuka Amerika Syarikat, bintang tenis Serena Williams telah dikenakan denda bernilai $17,000